you ready? Ready, 3, 2, 1 mana Bibi Zola ni? Tada! Hari ni nak makan apa? Nasi ambau. Daripada? Bazar Ramadan. Bazar Ramadan. Ijuk. Ijuk. Ya, yeah. Cerita hidang. Yes. Hidang dia surat khabar. Surat khabar macam-macam cerita ada ni. Apa ni? Samsul. It sound right, boys. Kawan-kawan jangan lupa like, subscribe, tell kawan-kawan kita nak masak ni. Kek bulu-bulu, tengok muka kek bulu-bulu sini. Kita unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap ni. Nasi ambeng. Sekejap, ada serunding. Ini betul perfect nasi ambeng. Wah, aku punya favorite ikan ikan lele. Buat lele tau, tapi tak punya favorite buat lele. Ni yang dia, Kish? A'udzubillahirrahmanirrahim. Sekejap, belum lagi. Ini serunding. Ayo. Lemak, dah azan. Nak minum? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala rizqika aftarna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban nar. Amin. Rai. Hmm. Serang. Bobo. Itu membawa mas. Ada nak kuat tak? Nak sikit je. Sambal ke? Sini sambal. Allah. Nak sikit je takut pedas. Ya, okey. Tak kaki ini kaki. Sini lah. Sini sikit. Okay. Nak. Ni kena gaul sekali Akish. Gaul dengan ni, dia punya soun, dia punya serunding ni. Serunding ni yang sedap. Sekejap boleh tak ya, Akish? Terima kasih. Siapa suka nasi ambang? Just komen kat bawah. Kita geng. Bismillahirrahmanirrahim. Apa yang pertama? Sumpah sedap eh. Buat lele. Sepang dua. Bismillah. Sebelum ni memang sedap. Oh, makan. 10. Aku orang Jawa ke orang Melayu? Melayu. Orang Jawa makan nasi ambeng. Papa orang apa? Orang Melayu makan apa? Roti canai. Sopan wat.
Yang pisang yang sedap ni. Aroma dia. Ada kemasin lagi. Kemasin kering ya. Ini kiss me. Favorite kiss. Main ke tak pedas sedap leher kasih. Nak jam makan? Cuban tambah kun. Ikan sikit. Ada tulang tak tu yang? Ucin. Tak ni makan. Tapi lagi sedap daripada nasi kanda. Ni lagi sedap? Nasi kanda kalah. Nanti kita makan nasi kanda pula eh. Alhamdulillah. So guys, ni Aisyah akan ambilkan pelan-pelan. Tak nak dah? Hah? Betul? Papa mana lagi menang? Nasi kandar ke nasi ambang?
Dulu apa suka? Tapi lagi sedap nasi kandar kot. Sebab nasi kandar ni ada macam-macam lauk kan. So ni ada ayam je. Nasi iskandar? Nasi kandar. Nasi kandar. Lepas tu next kita akan buat nasi kandar. Nak? Nasi kandar, nasi kerabu, nasi padang. Nasi apa lagi? Nasi kasi. Boleh-boleh. So guys, itu saja untuk video kali ini. Terima kasih banyak-banyak guys yang sudah menonton. Pipi Zola dengan Papi Zola makan nasi ambeng. So korang suka nasi ambeng tak? Kalau suka, komen kat bawah, okay? Kita geng. Jumpa lagi next video episode. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See ya. Jangan lupa tekan subscribe dan titik saya Allah, saya Nabi, saya Papa, saya Mama, saya semua. Bye-bye.